Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, video saya di kali ini saya ingin menunjukkan cara-cara tut pokok, iaitu saya akan tutkan pokok jambu bertih. Pertama sekali, tentukan, sediakan kokopit. Ini kokopit yang telah pun dicampurkan dengan sedikit tanah dan basahkan dengan air supaya dia lembap. Kemudian langkah seterusnya, kita masukkan ke dalam plastik kokopit yang telah diproses dengan tanah dan sabut kelapa tadi, yang dengan ialah dengan kokopit, dimasukkan ke dalam plastik. Okey. Dah jadi macam tu. Masukkan ke dalam plastik. Kemudian ikatkan di sini. Okey, sekarang dah jadi macam tu. Okey, ini kokopit yang telah dicampurkan dengan sedikit tanah dan dilembapkan dengan air. Okey, sekarang kita pergi ke pokok yang kita nak tut. Okey, sekarang kita nak tutkan kepada pokok jambu bertih. Pertama sekali kita cari dahan yang baik. Buangkan di kawasan-kawasan dahan yang lebih. Sekarang kita perlu buang kulit lebih dulu. Satu sentimeter perlu dibuangkan kulitnya. Okey. Apabila dah jadi macam tu, naklah dikikis. Kemudian kita gunakan bawang sebagai ubat penggalak. Gunakan bawang merah. Ini gunakan bawang merah sebagai ubat penggalak. Okey, sapukan di kawasan ni. Kawasan yang kita telah buangkan kulit tadi. Kemudian langkah seterusnya, kita ambil kokopit yang kita telah isi ke dalam plastik tadi, kita belahkan di sini. Belahkan di tengah-tengah.
Oke. Nah, jadi macam tu. Dan masukkan di kawasan dahan yang kita telah buang kulit tadi. Barulah diikat dengan tali. Diikat dengan kemas. Tepi, tengah dan hujung sehingga dia tidak terbuka ataupun bergerak, kerana kalau bergerak akarnya akan putus nanti. Ikat dengan kemas. Okey. Ni saya cerita cara-cara nak tut pokok. Pokok jambu ataupun pokok lain-lainnya. Menggunakan bawang sebagai ubat penggalak dan kokopit. Okey, langkah seterusnya kita perlu buangkan separuh dahan. Dahannya perlu di pangkas. Tidak boleh menggunakan dahan yang banyak, kerana dia akan mengeluarkan akar dia. Mudah mengeluarkan akar. Okey. Sekarang dah siap. Ini adalah tut pokok jambu. Okey. Okey, ini sekarang pokok jambu bertih yang telah saya tutkan dalam 2 bulan lepas telah pun mengeluarkan akar dia. Ini akar dia, nampak? Dia keluar akar dia ke sana. Sekarang saya kena potong di sini untuk ditanam ke dalam polybag. Okey. Okey, jadi sekarang pokok jambu bertih yang telah pun diambil daripada pokoknya. Sekarang tengok akar dah banyak. Kita akan buka dan terus tanam ke dalam polybag. Okey, sekarang saya buat.
Oke, kita akan buka. Ini yang telah ditut dalam masa 2 bulan lepas. Tengok macam mana akar dia keluar. Okey, itu akar dia. Tengok, dah penuh kan akar dia. Ini pokok jambu betih yang telah ditutkan. Okey, sekarang kita masuk ke dalam polybag. Dan masukkan tanah. Okey. Dah jadi macam tu. Ni jambu betih yang telah pun siap berakar dan terus tanam ke tanah ataupun di dalam polybag. Kemudian siram air. Okey. Sekarang kita potong dahan-dahan yang kita tak perlu. Kita ambil dahan-dahan yang akan mengeluarkan tunas nanti. Okey. Okey, ini adalah hasil yang ditut. Pokok jambu betih yang ditutkan daripada dahan, iaitu dahan pokok yang sudah berbuah. Sekarang dia sudah mengeluarkan putik. Paling awal pokok jambu betih. Itu tadi kalau kita buat cara tanam biji memang payah nak. Memang lambat. Tapi kalau kita gunakan tut, sekarang tengok sudah mula mengeluarkan putik. Okey, ini pokok yang sudah ditutkan. Okey, bagi sesiapa yang berminat di channel Agro Pendiat ini, sila subscribe, like dan share. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.